Assalamualaikum guys, welcome back to vlog Abang Gan. Dan hari ini kita buat vlog dalam kereta sebab hari ini ada kelainan sikit, di mana hari ini vlog tentang diri saya. Tak ada dengan orang lain tapi diri saya, iaitu aku positif COVID-19. Yes, korang tak dengar salah. Kalau korang dengar suara saya sekalipun, korang nampak suara saya lain sikit, serak-serak yang lain sikit. Dan yes, saya adalah pesakit COVID-19. Bukan pesakit lah, saya adalah orang yang dijangkiti dengan COVID-19. Dan untuk video kali ini, saya akan berceritakan macam mana saya kena, macam mana orang katakan apa yang saya lalui, dan juga proses-proses yang mungkin saya akan share kepada anda lah. Dan video ini mungkin akan ada beberapa part, tetapi part 1 saya akan bercerita dulu macam mana saya dapat tahu bahawa saya dijangkiti COVID-19. Dan yes, memang saya sengaja buat dalam kereta, sebab saya tak buat dekat dalam rumah, tapi saya buat dalam kereta. Dan kereta tak bergerak, saya tidak ke mana-mana, tetapi saya masuk dalam kereta ni hanya untuk membuat vlog pasal yang ini. Okay, so sebelum itu, bagi anda yang baru jumpa channel ini, orang katakan jangan lupa subscribe, jangan lupa tekan loceng. Dan jika anda rasa video ini memberi manfaat kepada anda dan juga orang lain, tolong sharekan video ini kepada lebih ramai orang. Okay, jom. Mila, jangan lupa subscribe ya. Okay, so pertama sekali, orang katakan syukur Alhamdulillah. Actually, waktu saya rakam ini, saya adalah saya disahkan COVID-19, iaitu hari ini hari yang kedua saya disahkan menghidap COVID-19, di mana cerita dia adalah kena COVID-19 start, kalau tak silap saya, start daripada anak saya, and then kena wife saya, dan barulah saya. Kiranya kat sini adalah apabila hari first day anak saya demam tu, and then orang katakan lepas tu actually macam ni, to be short, cerita adalah anak saya kena dulu sebab daripada pengasuh dia. And then untuk anak saya, apabila dia demam hari tu, and then hari kedua tu pengasuh pergi buat swab, and then pengasuh kata dia positif. And then kita orang kata, kalau pengasuh positif, tambahan pada masa itu anak saya demam, and then wife saya dengan saya tak ada apa-apa masa tu. So kita ambil decision untuk pergi ke klinik untuk buat swab lah, untuk buat swab dekat hidung lah. Dan hari tu petang tu, lebih kurang dalam pukul 5 lebih pukul 6, wife saya disahkan positif, anak saya turut disahkan dengan positif. Dan yes, anak saya baru berusia 3 bulan lebih. Dan kalau anda tanya macam mana nak tahu anak saya sah ke positif ke tidak, dia proses masih sama, cucuk hidung. So kalau kita orang yang dah dewasa ni pun kita rasa perit nak cucuk hidung tu, kau bayangkan macam mana seorang yang berusia 3 bulan menghadapi benda tu. Saya dengan wife saya memang, kita orang kata, ya Allah, kita tak tahulah macam mana, tapi memang orang kata itulah salah satu antara dugaan yang kita perlu lalui ya. Dan yes, pada waktu itu wife saya, anak saya dua-dua positif, tetapi saya negatif. Hari yang sama juga, sebelum saya pergi buat test dekat klinik, saya buat dekat rumah dulu. Saya buat test kit tu. Saya buat test kit, memang negatif. So apabila saya pergi kat klinik cucuk hidung, saya pun negatif. Kiranya wife saya dengan anak saya adalah positif, saya negatif. Okay, saya negatif. Dan pada waktu itu wife saya tak ada simptom apa-apa. And then anak saya demam lebih kurang dalam 2 hari. Sebab simptom dia kena adalah dia, mata dia berair, hidung dia berair, dan juga dia demam panas. Hari yang sebelum kita pergi swab tu lah. So itu adalah simptom dia. Lepas tu pergi buat swab, lepas dah positif tahu, and then dia ambil masa lebih kurang 2 hari untuk recovery, demam elok. And then air dekat mata, air dah makin kurang, hidung air pun makin kurang. Alhamdulillah, sekarang ni untuk wife saya dengan anak saya, ini adalah hari yang ke-6. Ini adalah hari ke-6 untuk mereka. Dan Alhamdulillah anak saya telah sihat.
okey dah, makan tak ada masalah, dia nak main tak ada masalah benda tu. Tapi wife saya, dia tak ada simptom. Hari pertama tak ada simptom, hari kedua tak ada simptom, hari ketiga dia baru start simptom, iaitu dia start demam, start orang katakan batuk, sesama, hilang deria rasa, deria bau. Even sekarang demam dia on off, sesama masih ada, batuk on off, deria masih tak adalah. Dan untuk saya saya disahkan positif pada orang katakan pada hari yang keempat. Mereka dah 4 hari. Lepas tu saya rasa lain macam sikit, tekak saya lain macam. Saya orang katakan saya buat test, and then yes, 2 line memang saya disahkan dengan COVID-19 lah. Dan yes, kita orang cuma kuarantin di rumah sebab memang selepas klinik tu memang link dengan KKM tau. So once dapat je tahu orang katakan positif, and then benda tu memang link lah dekat MySejahtera, memang KKM memang dah link. Memang kita diperintahkan untuk kuarantin di rumah. Dan di rumah saya cuba untuk tidak mendekati anak saya, tidak mendekati wife saya. Tapi kita orang tak ada pilihan, kita orang cuma kuarantin dekat rumah. So dekat rumah memang pakai mask, memang saya sentiasa sanitizer. Memang satu rumah saya akan sanitize. Saya akan sanitize sehari 2 kali. Saya dah sanitize. Tapi macam mana pun benda tu orang kata tak boleh nak elak. Saya tetap disahkan COVID-19 apabila mereka hari keempat, saya barulah first day. So kiranya hari ni adalah hari kedua saya, mereka adalah hari yang ke-6. Dan alhamdulillah wife saya semakin okey, better. Untuk saya sekarang ni saya demam on off. Sebab saya hari kedua on off, demam saya on off. Lepas tu saya sesama. Lepas tu saya batuk sikit-sikit. Tekak saya tak berapa okey, dia macam ada kelak-kelak sikit. Dan untuk hari ni deria bau saya dah makin kurang. Deria rasa saya almost kosong. Lebih kurang adalah 5% lah, 5%. So kiranya makan apa-apa memang tak ada rasa. Kita boleh tahu manis, kita boleh tahu pedas, itu je. Tapi kita orang tak tahu apa yang kita makan. So kiranya kalau kita tutup mata, nak deria tu memang tak tahu. Itulah orang katakan antara simptom yang menghadapi kepada saya lah. Dan hari ni juga kita ada pergi ke CSC, di mana kita pergi ke CSC Bukit Bandar Raya. Itu yang paling dekat dengan tempat saya dekat Kuching Lama. Once kami dapat pergi ke CSC, sebab kami dapat SMS daripada KKM kena pergi CSC. Lepas pergi CSC, dia kata tak perlu. Dia katakan memandangkan hari ni wife saya dah hari ke-6, saya hari kedua. Dia katakan tak ada apa-apa. Dia kata biasanya 3 hari, biasa 3 hari selepas hari ketiga tu imun kita dah kembali, antibody kita dah semakin kuat. Benda tu dah start melawan kepada orang katakan kepada badan kita, reaksi pada badan kita. Dan of course dia maklum wife saya dah 2 dos, dah complete 2 dos. Saya 1 dos. Saya sepatutnya second dos minggu depan. Sebab saya AZ kan orang-orang premium kan. Sebab 2 bulan kan. So AZ sepatutnya saya minggu depan. So memandangkan minggu depan saya masih lagi tempoh kuarantin. So kuarantin 10 hari tau. So mungkin saya tak pergi ambil vaksin. Tetapi selepas habis kali ni kuarantin, saya akan pergi walk in. Saya akan minta sebab saya akan explain lah kenapa saya tak pergi hari yang saya sepatut pergi vaksin lah. So itulah cerita dia. Dan orang katakan benda dah jadi. Dan apa yang saya nak katakan kepada anda, jangan minta COVID, tak best. Serius tak best. Tapi benda yang pertama apabila disahkan, memang of course kita risau lah. Sebab kita dikelilingi oleh dengan news yang macam-macam. News semua dia maklum lah. News yang ada yang okey, ada yang kurang okey, ada yang langsung tak okey. So memang kita risau lah. Orang katakan risau, sangat-sangat risau apabila apatah lagi yang kena anak saya yang baru berusia 3 bulan lebih. Kau bayangkan dengan budak yang tak tahu apa-apa. Kita tak tahu kondisi dia macam mana. So we need to always monitor lah. Monitor badan dia, demam dia, monitor segala-galanya lah. Sebab tak ada ubat bang. Tak ada ubat. Budak kan nak bagi ubat apa? Untuk orang tua macam kita ni, bolehlah kita makan Panadol, kita makan ubat batuk, kita makan ubat sesama. Tapi untuk macam budak, dia nak makan apa? Ubat tak ada. Dia tak ada ubat. So until lah kita pergi swab tu, kita minta ubat. Kita tanya ada tak ubat untuk anak, kanak-kanak bawah berapa bulan ni. Dia kata okey, dia bagi ubat demam dalam bentuk cecair lah. So ubat demam dia bagi. So alhamdulillah kita bagi 2 kali ke 3 kali, fully recovery. Alhamdulillah. Kita orang katakan alhamdulillah sampai sekarang kita memang tak elak tau. So memang tak elak. Mungkin ada yang katakan kenapa tak nak hantar anak bagi orang lain
lain jaga. Situasi dia adalah anak saya positif. So kalau saya bagi orang lain jaga, mungkin orang lain akan kena juga. So nak tak nak kita ambil, kita tanggungjawab, kita jaga dia juga. Walaupun sekarang ni saya positif, saya positif, anak saya tak tahu status macam mana, mungkin masih positif lagi, kita tak tahu. Tetapi orang katakan apa yang kita boleh jaga adalah, sebab manangkan saya ada batuk, sesama dan sebagainya, anak saya dah okey, wife saya pun sama. So kita orang terpaksa pakai mask lah. Kita orang terpaksa pakai mask sentiasa dekat rumah untuk orang katakan elakkan supaya berjangkit lah, macam sesama ke batuk ke, elakkan berjangkit lah. Itu yang kita orang boleh buat lah. Tetapi apa yang bagi CSC tu nanti saya akan cerita dalam video lain. Satu info yang menarik bagi saya yang saya patut kongsikan kepada anda. Dan yes, itulah overall. Kalau anda nampak saya macam tak ada apa-apa tau. Untuk sekarang memang okey, saya Alhamdulillah saya okey. Cuma tekak saya, hidung saya, cuma deria saya tak ada, memang tak ada. Demam tadi on off, sekarang dah okey, nampak saya dah berpeluh dah, memang dah okey. Itulah untuk first part yang bagi tahu adalah orang katakan saya positif dan macam mana saya hadapi benda tu, macam mana saya orang katakan dapat benda tu. Dan of course benda tu once kita dapat, kita kena maklum lah kepada orang sekeliling kita. Sebab saya yakin saya positif selepas saya kuarantin dekat rumah. Dan bukannya saya positif awal. Sebab hari pertama yang positif, mereka positif tu, saya negatif. So saya ada pergi kerja. So tapi to be safe juga, saya suruh juga orang-orang yang bersama dengan saya bekerja tu, so pergi buat swab. Dan Alhamdulillah mereka negatif. So dan saya yakin masa hari saya bekerja tu, saya masih lagi status negatif. So mungkin saya kena ni semasa berada kuarantin di dalam rumah. Masa tu mungkin saya positif kat sini. Dan Alhamdulillah juga, memang dah kuarantin awal-awal, benda tu tidak melibatkan orang lain lah. Dan itulah. Dan dalam orang kata situasi yang berlaku sekarang ni, kita tidak menyalahkan sesiapa. Benda ni kita tak minta pun. Siapa nak kan? Ada kau kata aku nak, kau bagi aku. Tak. Orang bongok je babe. Even orang anti-vax pun dia orang tak nak juga. Okay. Tetapi what I can say adalah, kita tak menyalahkan sesiapa. Kita terima bahawa itulah dugaan yang kita perlu lalui. Dan benda tu, ini adalah benda yang paling takut kita menghadapi. Tapi Alhamdulillah mungkin dengan vaksin dapat mengurangkan lah. Sebab macam saya dengan wife saya sekarang ni, kita orang stage 2. Saya stage 2, wife saya pun stage 2. Dan kita harap begitulah. Yang paling penting adalah orang katakan oksigen lah kena jaga. Alhamdulillah lah, segala-galanya ada. Saya dikelilingi dengan orang-orang yang sangat-sangat bagus, sangat-sangat baik, yang sangat-sangat care dengan saya, yang sanggup belikan makanan untuk saya walaupun saya tak minta. Mereka hantar makanan. Mereka yang bantu saya beli tepung susu. Ngam-ngam masa ini tepung susu pula dah habis. Ngam-ngam pula ubat tak cukup. So Alhamdulillah, saya sangat bersyukur. Saya dikelilingi oleh orang-orang yang sangat-sangat bagus, sangat-sangat baik, yang orang kata tak berkira apa-apa dengan saya, yang mereka sanggup untuk mencari. Walaupun tepung susu anak saya tu guna Similac tau. So tepung susu lain kita pernah bagi cuba, tapi dia tak nak, dia nak Similac. So nak cari Similac tu memang sangat-sangat susah. Daripada kawan saya cari dekat area Kuchai Lama tak ada, dia cari dekat Jalan Kelang Lama tak ada, dia cari dekat Taman Medan tak ada. Lala dia jumpa dekat Kota Damansara. Itu pun lepas dia Google, dia jumpa. Itu pun selepas 3-4 jam barulah dia jumpa. So you know who you are. Begitu juga dengan rakan-rakan yang sentiasa tag saya, bagi tip kepada saya, orang katakan bagi info-info kepada saya, hantarkan makanan kepada saya, always take care kepada saya. You know who you are juga. Terima kasih. Dan orang katakan, jangan minta guys, memang tak best. Serius tak best. Okay. So saya harap juga mungkin anda melihat video ni. Apabila anda melihat video ni, saya masih lagi dalam tempoh kuarantin, tempoh lagi saya positif. Saya harapkan saya harapkanlah anda mendoakan kita sekeluarga supaya cepat sembuh, orang katakan. Dan juga berharap anda ada di luar sana, supaya bagi mereka yang masih positif, baru dijagati, take care, jaga diri. Dan harap orang katakan semua dipermudahkan dan semoga cepat sembuh. Okay. So sampai sini saja untuk video part 1. Tajuk dia lah, aku positif COVID-19. Yes, don't play. Okay. So kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye-bye semua. Assalamualaikum. Bye-bye. Mila, jangan lupa subscribe ya.